KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Sukses SPM 2021. Anda bersama dengan saya, Lokman Hakim. Baiklah, apa pun ingat yang kita lakukan hari ini tolong jaga dan patuhi SOP. Yang pertama, pakai pelitup muka. Yang kedua, tolong jaga jarak antara kita dengan orang lain dan yang ketiga, tolong pakai cecair pembasmi kuman kerana kita belum menang menentang COVID-19. Baiklah, sebenarnya ha, subjek yang akan kita belajar pada hari ini menarik tahu. Iaitu pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah, Al pengajian Al-Hadis Akhlak Mulia. Macam mana akhlak mulia itu? Ha, jangan risau. Sebab cikgu yang akan mengajar kita pada hari ini bukan cikgu yang biasa-biasa. Hebat orangnya. Jom kita kenali siapakah beliau. Okey, inilah dia Ustaz Muhammad Nazam bin Muhammad Yusof. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah, Logman, alhamdulillah sihat. Sihat Ustaz ya. Eh? Alhamdulillah. Oh, sihat Ustaz hari ini Ustaz. Sama. Logman pun hebat. Eh, hebat ya. Alhamdulillah. Ustaz. Terima kasih Ustaz atas doanya Ustaz. Amin. Ustaz dari mana Ustaz? Okey, uh, Ustaz dari SMK Segamat Johor. Oh, orang Johor Ustaz eh. Orang Johor. JDT. JDT. Ah, cantik, Malam ni Ustaz. jangan lupa. Malam ni Ustaz eh. Okey, baik Ustaz. Terima kasih kerana sudi bersama dengan kita semua pada hari ini. Baik Ustaz, uh, bila sebut tentang subjek kita hari ini, iaitu pendidikan Al-Quran dan as Al sunnah apa pandangan Ustaz? Sebab ada orang kata uh, subjek ini senang, ada yang kata susah juga. Jadi pandangan Ustaz sendiri, silakan. Okey, terima kasih Aiman. Uh -huh. uh, yang dihormati, lagi dikasih Aiman, saya terusi anak-anak yang dihormati. Allah SWT, uh -huh. silakan penonton. Sorry, Lokman Hakim. Ya, Lokman Hakim, betul. Betul, Lokman Hakim. <gye gye gye> Jadi, subjek ini subjek yang mudah sebenarnya. Okay. Yang pelajar boleh kita skor untuk dapat A. Mm -hmm. Jadi, kita kena sentiasa bersedia daripada sekarang. Walaupun periksanya bulan 3 tahun depan, tetapi kita daripada sekarang untuk kita mencipta kejayaan. Okey. Okay. Jadi, kejayaan itu kena dicari. Ya, yeah, betul, Ustaz. Yeah. Mana kata siapa yang usaha dan fokus, dia boleh berjaya. Tepat, Ustaz. Kami tak sabar nak belajar dengan ustaz. Sebelum tu, jom kita buat SOP dulu ustaz. Okey. Ha, okay. Yang pertama saya pakai dulu. Okey, cecair pembasmi kuman ni, bukan apa ustaz, kadang-kadang kita pegang macam-macam kan. Betul. Ha, yang kedua, tolong kekal penjarakan fizikal dan yang paling penting pakai pelitup, pelitup. muka. Baik ustaz. Kita dah lah pandangan daripada ustaz mengenai uh, mata pelajaran pada hari ini. Jom kita dengar pula pandangan dari calon-calon kita mengenai subjek pada hari ini. Saksikan. TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Amirul Farhan bin Amran dari SMK Agama Segamat. Saya merupakan seorang calon peperiksaan SPM 2021 yang mengambil mata pelajaran Pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah. Pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah mempunyai pelbagai bidang di antaranya bidang pengajian hadis. Bidang pengajian hadis ini mengajarkan saya tentang intisari-intisari hadis yang dapat digunakan dan diamalkan dalam kehidupan seharian. Sebagai contoh, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menuntut kita untuk berakhlak mulia. Hadis tersebut menerapkan kebaikan-kebaikan berakhlak mulia di antaranya mudah bergaul dan dengan orang dan menjaga imej baik umat Islam. Oleh itu, kita haruslah menjaga akhlak kita agar imej umat Islam tidak tercalar di mata dunia. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada kerak-kerak saya di luar sana dalam membuat persiapan untuk menghadapi peperiksaan SPM yang mendatang. InsyaAllah itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Saya Anisha Syakilah binti Syarul Azlan dari Sekolah Menengah Kemasan Agama Segamat. Saya merupakan calon SPM pada tahun ini yang mengambil mata pelajaran Perikat Al-Quran dan As-Sunnah. Dalam mata pelajaran ini, terdapat pelbagai bidang termasuklah bidang pengajian Al-Hadis. Dalam bidang ini, saya mempelajari tentang ahlak yang mulia dengan lebih mendalam. Seperti yang kita semua sudah sedia maklum, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan seorang yang maksum dan salah satu contoh yang paling sempurna dari segi ahlak. Oleh itu, kita perlulah mencontohi dan mempelajari gaya hidup baginda. Contohnya, kita perlulah menjauhi sifat mazmumah seperti bangga diri dan dengki. Kesannya, hidup kita akan sentiasa menjadi tenang dan dirahmati oleh Allah Subhanahu SWT. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan selamat maju jaya buat semua rakan-rakan calon SPM 2021 yang lain. Saya juga akan mendoakan kejayaan kita semua di masa akan datang. Syukran ma'asalamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Jafni Ilyasah bin Joharudin merupakan calon SPM 2021 dari SMK Agama Sengaman. Saya sangat suka belajar pengajian ilmu Al-Hadis kerana ia dapat memperkenalkan kepada saya tentang karisma atau akhlak mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada tiga sebab kenapa kita perlu contohi Nabi Muhammad. Yang pertama, mestilah sebab dia kerana kekasih Allah. Yang kedua, kerana apabila dia bercakap lemah lembutnya sungguh menawan hati. Yang ketiga, kepribadian apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memimpin. Alright, bersesuaianlah dengan tajuk kita pada hari ini iaitu tentang akhlak mulia. Diharapkan kita semua cermelang dalam SPM 2021 khususnya dalam mata pelajaran Quran dan Sunnah. Sekian. Didik TV KPM Didik TV KPM Maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Dapatkan album saya di pasaran. Ah, baiklah. Masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim, juga Ustaz Muhammad Nazam bin Muhammad Yusof dan kepada anda sekali lagi suka saya ingatkan tolong jaga dan patuhi SOP di mana pun kita berada yang pertama, pakai pelitup muka. Yang kedua, jaga penjarakan fizikal. Dan paling penting, jangan lupa untuk pakai pelitup muka. Baiklah, Ustaz. Saya difahamkan, Ustaz, kita bukan berdua saja hari ini. Ha, kita ditemani oleh murid-murid dari SMKA Segamat Johor. Jom, Ustaz, kita berkenalan dengan mereka. Assalamualaikum semua. Hai. Segak-segak dan cantik-cantik. Alhamdulillah. Persis seperti saya. <laughs> Nak juga tu Ustaz. <laughs> Okey, baik. Jadi itulah murid-murid yang akan bersama dengan kita Ustaz dari SMKA Segamat Johor. Betul. Baik Ustaz, uh, bila sebut tentang uh, subjek kita pada hari ini, pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah. Ya. Yeah. Sebenarnya apa yang kita akan belajar berdasarkan subjek ini Ustaz? Silakan. Okey, terima kasih Ustaz. Dan anak sekalian, pada hari ini insyaAllah kita akan buat ulang kaji satu hadis daripada satu bidang, mm -hmm. daripada bidang mata pelajaran Bani Satu iaitu bidang pengajian hadis, akhlak tentang uh, akhlak Rasulullah SAW. Salallah Sebagaimana masalah. hadis Rasulullah SAW, Inama bu'aistu liutamima makarimat akhlak. Mm -hmm. Rasulullah diutuskan kepada kita untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak itu sendiri. Betul, Jadi kita ustaz. akan mendalami sepotong hadis daripada tajuk dalam pelajaran 17.4. iaitu akhlak yang mulia. Mudah-mudahan kita akan dapat pengajaran daripadanya dan anak yang periksa itu dapat bersedia dengan lebih baik dalam periksa SPM 2021. Woi, menarik. Dengar ustaz cerita permulaan pun dah tak sabar kita nak belanja selanjutnya tentang Insya subjek Allah. ini ustaz. Tapi ustaz, jom kita berkenalan dahulu ustaz dengan murid-murid kita. Assalamualaikum. Mungkin boleh uh, perkenalkan diri anda dan cita-cita anda bermula dengan adik Siti Nur Husna. Perkenalkan diri dan cita-cita. Silakan adik Nur Husna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Siti Nur Husna binti Azlan dari SMK Segaman. Cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang doktor. Okey, oh nak jadi doktor ya. Kalau begitu Husna, hmm. saya nak jadi pesakit awaklah. Ustaz kan? Baik, terima kasih adik Nur Husna kita. Yang kedua, adik Nurul Atika. Perkenalkan nama dan cita-cita. Assalamualaikum. Nama Nurul Atika binti Nurul Ihwan. Cita-cita menjadi doktor. Doktor juga? Sama lah. Saya pun nak jadi pesakit awak juga. dan dan Ustaz. Eh? Baik, seterusnya adik Muhammad Abid. Perkenalkan nama dan cita-cita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mama Abid bin Al-Sa'ah. Cita-cita saya ingin menjadi seorang guru. Guru, okey. ini Ustaz, dia nak ikut jejak langkah Ustaz menjadi seorang guru. Ahlan wa sahlan. Ah, ahlan wa sahlan kata Ustaz. <laughs> Baik. Yang seterusnya adik Nur Ildina. Perkenalkan nama dan cita-cita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Ildina binti Omar. Cita-cita ah -cita, uh, Peguam. Uh, Peguam bela, Ustaz. Terima kasih. Tahniah, tahniah. Saya doakan adik Nur Idinat mencapai cita-citanya. Dan yang terakhir, Ustaz. Bersama dengan kita pada hari ini, adik Aiman Mukarrabin. Perkenalkan nama anda dan cita-cita. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Aiman Mukarrabin bin Muhammad Naib. Cita-cita saya, insyaAllah saya ingin menjadi seorang ahli farmasi. Okey, ahli farmasi Ustaz. Nanti kalau saya nak cari ubat, saya jumpa awak lah, Aiman. Eh? Ya? <laughs> Baik, terima kasih kepada adik-adik yang sudi bersama dengan kita semua pada hari ini Ustaz. Jadi Ustaz, seperti yang kita cakap tadi, tak sabar. Kita nak dengar selanjutnya berkenaan subjek ini. Jadi Ustaz, dipersilakan. Okey, terima kasih kepada Aiman dan anak-anak yang di rumah sekalian. InsyaAllah kita akan bersama mendalami bidang kita pengajian Al-Hadis. Okey, insya-Allah sebelum tu Aiman, uh, Luqman, yes, kita akan tengok kepada format SPM 2021. Okey, ini ialah kertas satu. ada dua bahagian, bahagian A 20 soalan OPB, mm -hmm. jawab semua bernilai 20 markah. Satu soalan satu markah. Okey, bahagian B pula ialah empat soalan subjektif, jawab semua sekali bernilai 80 markah. Digabungkan bernilai 100 markah tempoh masa 2 jam 30 minit dan wajaran SPM ialah 80% daripada bertulis ini. Okey, itu untuk kertas satu. Okey, taip. pada hari ini kita akan mempelajari salah satu bidang daripada bidang ini ialah bidang pengajian hadis. Kita akan berada di sinilah. So, bidang ini akan keluar pada soalan SPM kita pada bahagian B. Pada bahagian B. Okey, bernilai 20 markah. Okey, Okey, bidang kita hari ialah pelajaran 17 iaitu akhlak mulia, standard kandungan kita dapat mengamalkan tuntutan kewajipan menyempurnakan iman dengan akhlak yang mulia berdasarkan pengajaran hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Hmm. Jadi kita sebagai orang Islam kena berakhlak mulia sebagaimana Rasulullah SAW berakhlak mulia juga. Betul. Jadi hari ini kita akan dapat mendalami dengan lebih mendalam insya-Allah. Okey, seterusnya inilah hadis kita Luqman iaitu akhlak mulia. Jadi usah rasa kita ada anak murid ustaz yang handsome pada Aa. hari ini okey dipersilakan siapa yang nak baca hadis ini insya-Allah? Ah saya tak. Okey okay, silakan betul? Baca hadis. Okey silakan Iman. Akhlak mulia. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akmalul mu'minin imanan ahsanuhum khuluqan wa خياركم khayyarukum li nisa'ihim khulqan riwayat tarmizi maksud hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda orang mukmin yang paling sempurna imannya ialah orang yang paling baik akhlaknya dan orang yang terbaik akhlaknya di kalangan kamu ialah orang yang paling baik akhlaknya kepada isteri-isteri mereka riwayat tarmizi Okey, ahsanta. Terima kasih banyak kepada Aiman Muqarrabin. Okey, anak-anak sekalian dan sedang penonton sekalian, daripada hadis ini, okey tengok yang pertama sekali apa isi dia? Orang mukmin yang paling sempurna imannya ialah orang yang paling baik akhlaknya. Hmm. Okey, aiman dan anak-anak sekalian, untuk menjadi iman yang sempurna ini, kita mesti ada 3A. Yang pertama mesti ada akidah yang betul, okay. akidah yang benar. Bila kita ada akidah yang benar, akan diikuti oleh A yang kedua amalan, iaitu melalui ...pengamalan apa yang dikatakan sebagai dalam bidang fiqhiyah. Adanya solat, adanya puasa, adanya zakat, haji dan sebagainya. Dan akhirnya, kepada A yang ketiga iaitu akhlak. Contoh dia, okay, berkaitan solat. Okay, kita gunakan ataupun kita cari solat. Apa kesannya? Kalau okay, Allah Ta'ala... Uh, inna solata tanha 'anil fahsya'i wal munkar so akan jadi kepada akhlak dia apa? baik lokman betul. betul tak hmm. kemudian puasa apa orang tak kata hmm. ya ayyuhallazina amanu kutiba 'alaykumusiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum hmm. la'allakum tattaqun bertakwa kepada Allah jadi akhirnya daripada akidah yang benar membawa kepada pengamalan setiap hari apa perintah Allah larangan hmm. dia membawa kepada akhlak yang mulia Hmm. itu yang pertama sekali dan dalam hadis ini juga yang kedua dan orang yang terbaik di kalangan kamu siapakah dia orang yang paling banyak uh, baik akhlaknya kepada isteri-isterinya jadi hmm. bila seorang lelaki itu dah berakhlak mulia maka dia akan berkahwin betul tak alopman ya maka dia kena menunjukkan akhlak yang mulia ha. akhlak yang baik kepada siapa kepada isteri dia hmm. kepada ahli keluarganya hmm. jadi dekat situ contoh daripada banyak-banyak sifat itu inilah contoh orang yang paling baik iaitu yang mempunyai akhlak yang mulia yang baik kepada isterinya. Ha ingat ha. tu Abid, Aiman, ingat tu. Buat baik kepada isteri nanti tahu. Ha. Masya-Allah. Mungkin sepatah lagi dia akan berkahwin. Okey, <laughs> taip seterusnya. Okey, inti sarimatan hadis. Apa yang kita dapat anak daripada sini? ini? Hmm. Yang pertama, orang yang berbuat baik kepada keluarganya adalah sebaik-baik manusia. Betul. Siapakah dia kepada keluarganya? Pastilah suami, pastilah bapa dalam sebuah keluarga tersebut sebagai ketua dalam keluarga. Yang kedua, sebaik-baik manusia adalah lelaki yang banyak berbuat baik kepada isteri dan keluarganya. ...kenapa seorang lelaki, suami itu... Mm -hmm. ...mesti berbaik-baik kepada istrinya? Agak-agak Luqman lah. Kenapa Luqman? Sebab dia dah banyak khidmat kat kita kan? Basuh pinggan lipat baju, angkat kain. Ha, ada macam lagu betul. lah pula. <laughs> betul. betul Zain. Balik ni, makanan dah tersedia. Ya, betul. betul tak? Mm. Ha, jadi itulah. Jadi isteri banyak berkorban betul. untuk suaminya. Daripada pelbagai aspek. Pakaian, makanan dan sebagainya. Mm. Sakit pening kita. Jadi seorang suami kena bertanggungjawab menunjukkan akhlak yang mulia kepada isterinya. Jadi besok uh, Aiman wa Karibin abik menjadi suami suami yang soleh, suami yeah. yang bertanggungjawab yang berakhlak mulia insya-Allah. Okey, oh. okay, seterusnya senyum uh, ustaz, senyum dah orang ustaz Aiman dengan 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 siapa ni dia? Uh, Abid, Abid. abid. Macam, <laughs> macam ada dicalon je. Ah, itulah. Ah, itulah. Okey, dah terbayanglah itu agaknya. Okey, pengertian orang yang sempurna iman. Okey, pengertian orang yang sempurna iman. Okey, siapa nak bacakan anak ustaz yang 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 handsome, yang, hasil -hasil yang, yang okay. ni? Ah, Saya ustaz, Ildina. Okay. Silakan. silakan, Ildina. Okey, pengertian orang yang sempurna iman. Ialah orang yang berakhlak mahmudah serta dapat membersihkan diri daripada akhlak yang mazmumah. Hmm. Okey. Terima kasih Edina. Okey, jadi orang yang sebut imannya tadi yang pertama tadi apa? Mesti dia akan berakhlak mulia. Betul. Sebab dia tahu dah apa yang boleh, apa yang tak boleh, apa yang dibenarkan, apa yang tidak dibenarkan dalam Islam. Okey. Dan dia juga menjauhi akhlak yang yang mazmumah, yang tak elok, dia jauhi. Jadi dia akan selamat dunia dan akhirat. Sebab apa? Hmm. Itulah landasan yang Allah Taala dah gariskan kepada kita selaku orang Islam. Betul insya Allah Ustaz. Insya-Allah kita akan berjaya dunia dan akhirat. Ha, ah, orang ah, kata okay. ikut SOP Allah Ustaz eh. Betul. Ikut SOP Allah insya-Allah selamat. Tepat. Ah, berjaya bani. dunia dan akhirat. Okey, seterusnya ialah bila kita bercerita berkaitan akhlak, mm -mm. mesti ada bahagian-bahagian akhlak. Apa dia yang baik, apa yang tak baik dan sebagainya kan. Okey, uh, siapa yang nak bacakan ni? Bahagian akhlak ni dipersilakan anak murid Ustaz. Okey. Siapa seterusnya? Okey, silakan. Bahagian alat berserta contoh. Bahagian alat terbagi kepada dua. Yang pertama ialah sifat mahmudah. Ertinya ialah sifat dan tingkah laku terpuji yang terdapat pada diri seseorang yang bertepatan dengan nilai dan perakuan syarak. Contohnya, sabar, syukur dan ikhlas. Bahagian alat yang kedua ialah sifat mazmumah. Ertinya ialah sifat dan tingkah laku terkeji yang terdapat pada diri seseorang yang berlawanan dengan nilai dan perakuan syarak contohnya marah hasad dengki dan iri hati hmm. okey terima kasih husna ataupun siapa doktor doktor husna husna ya yeah. ah. okey anak, anak sekalian yeah. bila kita berkaitan hari ini suasana hari ini ialah suasana yang uh, penuh dengan stres orang kata betul Husay. sebab suasana uh, covid ini yeah, terpaksa duduk dekat rumah ya yeah, lokman yeah. dan macam-macam perkara berlaku Okey, jadi sebagai seorang ketua keluarga, kita kena berhikmah dalam menguruskan rumah tangga, hmm. iaitu suami dan bapa. Okey, tengok eh berkaitan sifat Mahmudah. Apa dia Mahmudah tadi? Mesti sifat terpuji dan mesti bertepatan dengan syarak, iaitu sabar. Yeah. Seorang suami yang balik rumah, suasana sekarang COVID kan, mungkin isteri tak sempat buat makanan yang seperti biasa yang lazat dan sebagainya. Suami kena bersabar. Ya betul. Ah ha, tak boleh kata kenapa lah hari ini ini je kenapa tak boleh sebab kita tahu semua sekarang dalam keadaan yang kekurangan. Betul. Jadi kita sebagai suami kena bersabar. Lawan kepada sabar ialah marah. Ah ha, jadi bila tak sabar jadi marah. Bila hmm. marah berlakulah pergaduhan, hmm. berlakulah ah uh, ketidakharmonian dalam hmm. rumah tangga. Jadi suami kena sentiasa bersabar. Sabar. Bersabar. Itu yang pertama. Yang kedua syukur. Masa bila balik tu ada telur goreng kena bersyukur Lokman. Betul Ustaz. Sebabnya kita tahu dekat luar sana ramai lagi orang yang mungkin tak makan. Betul. Ha, jadi kita tengok setiap hari kita baca di media sosial hmm. macam mana suasana kesusahan. Hmm. Okey untuk survive pun sangat susah. Jadi hmm. kita kena sentiasa syukur dengan apa yang kita ada dan kita kena berjimat tak tahu bila berakhirnya pandemik Covid ini. Yeah, betul. Jadi selagi ada keuangan tu simpan dan kita kena bersyukur berpada-pada dengan apa yang ada. Betul ustaz. Ha. Dan mungkin kalau ada lebihan keuangan, ustaz boleh boleh bantu Ustaz. eh sedekah kepada mereka yang memerlukan. Betul. Kita tengok kepada jiran kita yeah. dan timbullah mm. kat situ ialah lawan dia hasad dengki. Mm -mm, Sebab tengok kat media sosial eh dia makan ayam goreng, mm -mm. dia makan daging, kita hanya telur saja. Logik mm mai. -mm. Mm -mm. Jadi kita rasa ...dengkilah dengan dia. Katalah dia ni macam ini. Maka itu sesuatu yang tidak elok dalam urusan rumah tangga... Hmm. ...dan menjadi akhlak yang mazmumah. Hmm. Dan juga sekali-sekali ikhlas. Kita sebagai ketua keluarga, suami dan sebagainya... ...kena ikhlas dalam memberikan nafkah kepada anak-anak... ...kepada isteri yang susah tadi itu. Kita kena ikhlas dalam menguruskan rumah tangga. Mudah-mudahan kita sentiasa berakhlak mulia... ...dan jauhi daripada iri hati. Hmm. Sebab kalau kita tidak ikhlas... Ataupun isteri tadi itu dapat seratus daripada lokma contohnya kan. Yeah. Abang, biasanya orang bagi lima ratus. Kenapa seratus? Mm -mm. Dia pun tidak dia tidak ikhlas kepada pemeri tersebut maka berlakulah di situ stres di dalam rumah tangga yeah, Berlakunya pergaduhan dalam rumah tangga anak-anak pun tengok dah sebab jadi kita hmm. kena sentiasa sebagai suami sebagai bapa kena sentiasa bersifat mudah dengan sentiasa bersifat sabar hmm. syukur dengan ikhlas dalam suasana pandemik yang semua orang sekarang ni sangat terasa ya yeah, betul ustaz bukan kita saja ustaz eh semua orang terasa perlunya sabar betul kita dengan orang lain supaya tidak timbul orang kata dan sebagainya. Yeah. Betul, eh? betul, betul. betul, Tepat sekali. Okey, anak-anak sekalian. Okay, bila kita mempunyai hmm -mm. sifat yang mahmudah, okay, timbullah kepentingan mempunyai iman yang sempurna. Kenapa kita mesti punya iman yang sempurna? Kenapa mesti berkaitan dengan akhlak yang sempurna? Betul tak? Hmm, betul, Berarti saling berkaitan. Sebab hmm. orang yang beriman pasti berakhlak mulia. Jadi benda tu saling berkaitan. Jadi okey, siapa nak bacakan anak murid Ustaz? Silakan. Okey Ustaz. Ustaz Okey baik, baik Abid. Sebelum kita nak dengar Abid baca slide ini Ustaz, kita yeah. nak berehat seketika Ustaz. Oh, rehat dulu. Ha, saya nak belanja Ustaz air dulu. Allah haus. Kembali selepas ini, pastinya dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM Okey, masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim Juga Ustaz Muhammad Nazom bin Muhammad Yusof Juga murid-murid dari SMKA Segamat Johor Ustaz, ya, tadi sahib. masa kita rehat tadi Ustaz Ada uh -huh. orang PM saya, dia kata Kim, nyanyilah lagi Saya kata, saya bukan tak nak nyanyi Orang lain kalau nyanyi Ustaz, orang dengar rasa tenang Saya kalau nyanyi, orang dengar rasa nak tenang Ah ha, baik tak payah nyanyi. Ha baik ustaz. Jadi okay. kita dah sambung ustaz dengan Abid tadi ustaz eh. Ya yeah, saya Abid. Ha, Okey Abid silakan. Kepentingan mempunyai iman yang sempurna. Yang pertama menjadi perisai bagi seseorang muslim daripada perbuatan kemungkaran. Dan yang kedua, pemangkin seseorang untuk melakukan kebaikan. Dan yang ketiga, syarat kepada penerimaan amalan soleh yang dilakukan. Okey, terima kasih Asanta ah, kepada Abid. Okey, anak-anak sekalian tengok sama-sama kepentingan punya iman yang sempurna. Kalau surat itu punya iman yang sempurna, maka dia akan melaksanakan amalan-amalan dalam Islam. Hmm -hmm. Seperti Betul. solat, zakat, mengaji dan sebagainya. Jadi sekarang ni, suasana hari ini kita semua berada di rumah. Betul tak? Ma, ayah, kakak, adik semua dekat rumah. Tetapi bagaimana kita nak menerapkan tadi tu dengan amalan-amalan yang salih. Kaitan dengan iman. Jadi bila... Keluarga tersebut ataupun ibu bapa seorang bertanggungjawab bila sampai waktu azan saja dia akan kata apa anak-anak sekalian ambil air sembahyang betul anak-anak sekalian sembahyang berjamaah bersama-sama sebab itu dikata bagaimana iman sempurna menjadi sebab untuk melakukan kebaikan sebab apa sembahyang berjamaah bersamaan 27 darjat betul dan bila sembahyang satu satu rajat saja rugilah sebab kita semua dekat rumah dan lepas mengaji kita apa Ajar anak-anak kita untuk sama-sama mengaji al-Quran Okey, anak-anak ustaz yang anak dah besar ajak adik-adik untuk mengaji Quran. Sebab apa? Satu roh bersamaan satu uh, 10 kebaikan. Uf, banyak tu ustaz. Jadi banyak. Bila dekat rumah tu lepas maghrib, lepas isyak, subuh mengaji, banyak tak Luqman pahala? Insya-Allah ada ketenangan, ada kerahmatan dalam sesebuah rumah tangga tersebut, insya-Allah. Kemudian syarat kepada penerimaan amalan soleh yang dilakukan So, bila kita dah sembahyang berjamaah, jangan kita riak pula. Eh, aku dah sembahyang. Kau dah sembahyang ke belum? Masuk dekat media sosial. Wow. Boleh tak macam tu, Luqman? Jangan, Ustaz. Tak boleh, Ustaz. Yeah. Ada hashtag down, Ustaz. Dan salat jamaah. Ah. <laughs> tak boleh, Ustaz, eh? Biarlah kita dengan Allah sahaja. Ya, yeah, betul. Jadi, kita kena jaga kerana apa. Bila kita macam tu je, dikatakan riak. Betul. Betul. Mengurangkan Uzat. menghilangkan pahala kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ruginya Ustaz. Rugi. Jadi jangan kita buang pahala kita Luqman. Betul. Kita simpan elok pahala kita biar akan menunggu kita di alam barzah nanti insya-Allah. Okey, seterusnya anak-anak sekalian, okey eh? Bila seseorang itu tidak berakhlak dengan akhlak yang yang mahmudah, yang tidak baik, okey, apakah kesan dia? Ah, siapa nak bacakan anak ustaz? Siapa nak bacakan? Ya, Ustaz Atika. Ah ha, silakan. Okey, silakan Dr. Atika ya. Ke Cikgu Atika. Okey, silakan Atika. Akibat yang pertama, amal kebaikan menjadi rosak dengan akhlak yang majmumah. Akibat yang kedua, tidak rasa tenang dalam hidup kerana ramai musuh. Akibat yang ketiga, tidak disukai orang kerana tidak membawa kebaikan kepada setiap. Okey, terima kasih Atika. Jadi, seseorang yang tidak mengamalkan akhlak yang mulia. Kesan dia, pertama, amal kebaikan menjadi rosak dengan akhlak yang, yang mazmur. Tadi itulah, mm -hmm. dia selfie eh, dan solat. Kau dah solat ke? <laughs> ha, kan? ha, dan mengaji. Mm -hmm. dan mengaji ke? Jadi, pahala kita hilang. Jadi, dengan perkara tersebut, maka telah menghilangkan pahala kita. Na'udzubillah. Jadi sama-samalah kita beribadah banyak-banyak dan biarlah kita simpan pahala tersebut kita dengan Allah sahaja. Betul, Jadi betul. itu yang pertama. Yang kedua, orang yang tidak berakhlak mulia tidak rasa tenang dalam hidup kerana ramai musuh. Tadi kan, Luqman kan yang cakap tadi kan yang yang dekat sosial tadi kan, ha, nah, sosial, Luqman, orang kecil Luqman. Kau ni baik sangat ke? Betul. Betul tak? Hmm. Akhirnya dia tenang tak Luqman? Tak tenang. Dia tak akan tenang. Sebab bukan seorang tetapi ramai orang akan mengata Dia ni macam baik sangat Rupanya dia macam ni dan sebagainya Jadi orang kata sekali kita turun dekat orang Tiga lagi balik kepada kita jadi jangan sampai kita melakukan perkara akhirnya membalik kepada kita yang tidak baik. Mm -hmm. Jadi akhirnya ialah merugikan kita sendiri. Kita pergi mana pun orang tak suka. Yeah. Pergi mana pun orang menjauhkan daripada kita di kan kan? Dia nampaklah kita ni, "Oh, masalah ni." Ha, mm. jadi rupa-rupanya dia berakhlak yang tidak baik. Mm. Kemudian yang ketiga ...tidak disukai. Tadilah, bila pergi sana, orang lari. Pergi sana, orang lari. Lokman call, tak angkat. Rupa Rupanya, something wrong dekat situ. Yeah. Jadi, setiap tindakan kita, walaupun dekat rumah pada hari ini... ...tetapi sangat memberikan kesan dalam kehidupan kita sehari harian Jadi, kita hmm. kena pandai menguruskan diri kita. Sentiasa berakhlak mulia di mana pun kita berada. Hmm. Dalam rumah, bersosial ataupun uh, dalam WhatsApp hmm. ataupun di mana-mana... Jagalah akhlak kita, pastikan kita berakhlak mahmudah, mudah-mudahan menjadi pahala kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Betul okay, tak ni? Uh, ada soalan tak apa-apa? Luqman ha. ataupun anak-anak surat uh, boleh ha. boleh faham tak setakat ni? Setakat ni ada tak yang tak faham? Boleh ajukan soalan kepada ustaz. Direct ya. terus. Nak tanya ya. Ustaz, saya tak fahamlah ustaz. Jangan, ya. malu -malu. jangan malu malu. jangan malu-malu, jangan shy-shy orang kampung saya kata. <laughs> Pandainya orang kampung <laughs> oh. tu. Ha. Okey, uh, tak apa-apa. Insya-Allah okay. mungkin ada. Okey, faham ustaz. Silakan. Okey. Seterusnya ialah usaha-usaha dan tindakan untuk meningkatkan keimanan dalam diri. Tapi kita ni manusia biasa, iman kita iman yang turun naik Luqman. Betul. Kadang kita di atas, kadang kita di bawah, kadang solat berjamaah, kadang solat bersendirian, kadang tak mengaji kerana kesibukan dunia, tetapi apakah usaha kita untuk kita uh, kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Mudah-mudahan kita ini dalam jalan yang diridai Allah Subhanahu taala. Okey, anak ustaz siapa nak baca? Silakan. Okay, Saya Siti Irina. Oh. Irina, silakan Irina. Okey. Pertama dari segi individu, menunaikan segala perintah dan meninggalkan segala larangan Allah. Yang kedua, menuntut ilmu melalui pendidikan di sekolah dan di universiti. Dari segi masyarakat, Pertama, memakmurkan masjid melalui solat berjemaah dan aktivitinya. Yang kedua, bantu-membantu dalam kebaikan seperti bersedekah dan gotong-royong. Dari segi negara, mengadakan kempen kesedaran beragama dalam kalangan masyarakat. Yang kedua, kerajaan memperkasakan amal makruf dan nahi mungkar dalam masyarakat. Okey, terima kasih banyak-banyak kepada Edina. Okey, tengok sama-sama anak sekalian yang di rumah. Okey, pertama sekali dari segi individu, apa usaha kita untuk kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, untuk kita meningkatkan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Yang pertama, menunaikan segala perintah dan meninggalkan segala larangan Allah Taala. Apa yang ta Allah telah suruh kita buat, Betul. kita kena laksanakan. Menutup aurat dengan sempurna, mm -hmm. solat di awal waktu, mengaji al-Quran, ditambah dengan yang surat sunat sekarang ni kita kena banyakkan bersedekah betul. kalau kita ada rezeki yang lebih betul tak Luqman? betul Ustaz sebab Sujuk. mungkin jiran kita tak makan ya, mungkin dia pasal mungkin mm -hmm. kita tak tahu keadaan ni macam mana mm -hmm. dan hari ini uh, kematian sentiasa di mana-mana mungkin ada kesusahan daripada anak yang ditinggalkan mm -hmm. dan sebagainya kita hendaklah cakna kepada itu semua jadi kita sentiasa melakukan okey perintah Allah Taala mm -hmm. dalam membantu masyarakat jiran dan sebagainya okey di samping kita meningkatkan amanah aman wajib itu kita buat di setiap awal waktunya dan sebagainya dengan sudahnya contohlah uh, lakman eh? ah yeah. uh, kita puasa Isnin Khamis mm -hmm. uh, Dua minggu lepas kita menyambut bulan Zulhijah ya yeah, betul siapa yang rajin mm -hmm. daripada hari pertama sampai 10 dia berpuasa oh. jadi kita dekat rumah lakman pastinya kita boleh buat sebabnya kita ibaratkan macam bulan Ramadanlah yeah, pagi sahur Lepas tu isteri kita yang masak tengah hari mm -hmm. kan terus kita masak buka jadi sebenarnya suasana, suasana itu ada sama-samalah kita manfaatkannya lepas mm. ni kita puasa Isteri Khamis pula jadi mm. kita dekat rumah kadang-kadang banyak sangat makan betul tak betul, isnin Khamis untuk kita Merihatkan perut kita jadi mudah kita jadi orang yang sihat walaupun cuti dekat rumah dan sebagainya betul ustaz ha. sebab sekarang ramai orang tengok makin sihat ustaz siapa lukman kan ha, saya ustaz siapa alhamdulillah <laughs> yang penting sihat itu lebih penting betul ustaz sihat ustaz eh? ya okey ustaz insyaallah ini yang kedua menuntut ilmu melalui pendidikan di sekolah dan dan universiti. Hmm. Okeylah. Sekarang ni kita semua PDR dekat rumah, boleh tengok YouTube, boleh tengok macam-macam tempat untuk Zay. kita menimba ilmu. Mengajinya dengan ceramah setiap dan sebagainya. untuk kita mentarbiah diri kita, hmm. memperbaiki sebab setiap orang tu perlu diberikan nasihat. Ya, yeah, betul. ditegur. Okey, untuk itu kita kena tahulah nak cari macam mana sebab mungkin orang takut nak tegur kita. Tapi kita bukan orang yang perfect. Jadi kita kena tengok dekat YouTube. Dengar ceramah-ceramah ceramah supaya kita mendapat sesuatu yang baru, kita perbaiki diri kita, banyak lagi ruang yang perlu kita muasabah dalam kehidupan kita. Itulah kita sebagai orang Islam kena bermuasabah selalu. Betul. Okay. Okey. Itu individu. anak sekalian itu individu. Sekarang ni dari segi masyarakat pula, memakmurkan masjid melalui solat berjamaah dan aktivitinya. Sekarang ni boleh tak Luqman? Betul tak? tak boleh. Tak boleh. Hmm. Sekarang Saat kita masjid, boleh di rumah je ustaz. Ya. Yeah. Jadi yang boleh pergi itu ya mungkin 10 orang, mungkin 20 orang EJK Masjid dan sebagainya hmm. untuk sentiasa solat di situlah tapi orang luar tak boleh kan? Betul. Jadi sekarang hmm. ni masjid-masjid uh, ataupun pihak-pihak uh, di uh, kawasan perumahan tu dah mula buat iaitu secara online. Hmm, betul. jadi kita kena masuklah secara online anjuran daripada masjid dan sebagainya yeah. dengar ceramah walaupun tak pergi masjid tetap kita mendengar ceramah hmm, macam tu betul. jadi kita kena memaklumkan masjid dengan mengikuti aktiviti-aktiviti yang boleh kita buat dalam suasana pandemik Covid sekarang ini okey seterusnya kedua bantu-membantu dalam kebaikan-kebaikan seperti bersedekah dan bergotong-royong sangat hmm. diperlukan sekarang ini sebab itulah kita perlu uh, membantu dengan apa yang kita ada. Mungkin keuangan, mungkin tenaga, mm -hmm. mungkin menghantar makanan sebagai... ...membantu kepada orang sebagainya. Kan? Betul. Jadi sekarang ini ada banyak bentuk bantuan. Okay, ada bakul makanan, bantuan makanan, uh, bantuan duit tunai dan mm -hmm. sebagainya. Jadi kita harap kepada semua masyarakat yang ada kelebihan... ...dari segi keuangan, tenaga dan sebagainya, sama-samalah kita bantu... Okey semua masyarakat sini kita supaya dapat hidup seperti biasa, dapat makan seperti biasa sebagaimana orang juga makan dan sebagainya. Jadi itulah dia kita perlu bantu-bantu dalam masyarakat. Dengan cara itu dapat meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab bila kita hantar makanan kepada orang, kita tengok betapa susahnya ke depan dia Luqman Betul. Saya dah tiga hari tak makan Allah. Sebab saya. tak ada makanan Ustaz Contohnya Betul. kan Jadi dengan cara itu Menambahkan keimanan dalam diri kita hmm. Maknanya kita balik rumah cerita Anak-anak sekalian Tadi contohnya lah Abi pergi sana hmm -mm. Susah Betul. Jadi kita kena bersyukur. Hari ini makan apa kita kena bersyukur. Mm -hmm. Ada orang yang tak makan. Jadi kita menterbiah diri kita, menterbiah anak kita supaya kita sentiasa bersyukur dengan apa yang kita ada. Betul Ustaz. Ada orang tiga hari sekali boleh makan Ustaz. Kita Betul. Kita setiap tiga jam makan. Setiap oh, tiga jam oh. makan. Patutlah tadi orang kata sehat. Makan sehat Ustaz. Ha, ah. itulah dia punya Cita. manfaat. Apa kesannya? Okey, saya seterusnya, Ozi. Seterusnya, negara okey, hmm. mengadakan kempen kesedaran beragama dalam kalangan masyarakat. Maksud dia, kita di uh, di media uh, di media sosial ni dah banyaklah program, di TV dan sebagainya, hmm. kerajaan telah menyediakan program-program yang bermanfaat ceramah perdananya dan sebagainya hmm. yang kita nampak ramai para pemimpin kita yang pergi dari satu rumah ke rumah, negeri ke negeri untuk okay. menyalurkan bantuan dan sebagainya itu semua sebagai tanda kepada kita bahawa pemimpin kita pemimpin yang sangat bertanggungjawab okay. tahu kesusahan rakyat dan sebagainya mari sama-sama kita, kita membantu dan menyokong perkara yang baik ini supaya terus dilakukan sehinggalah mudah-mudahan habis suasana ini dan kita dapat terus membantu juga dalam keadaan yang sukar ini hmm. terutamanya. Okey, baik ustaz, kita dah tahu dah apakah tindakan kita terhadap diri kita, masyarakat dan juga negara. Banyak betul. lagi yang kita nak dengar daripada ustaz tetapi kita nak berehat seketika ustaz. Boleh. Kembali selepas ini pastinya dalam sukses SPM 2021. Dide TV KPM Dide TV KPM. Okey, masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga Ustaz Muhammad Nazom bin Muhammad Yusof juga murid-murid dari SMKA Segamat Johor. Baiklah ya. Ustaz, tadi kita dah dengar daripada Ustaz tentang tindakan yang boleh kita buat, tentang bahagian-bahagian akhlak ada mahmudanya, ada mazmumahnya. Sekarang ustaz, apa pengajaran di sebalik kita punya pengajian hari ini ustaz? Silakan. Okey, terima kasih Luqman dan hmm. anak sekalian di rumah. Okey, tengok sama-sama uh, sebelum tu Luqman. Yeah. Kesan berbaik kepada wanita. Siapa wanita tersebut? Hmm. Isteri kita. Okey. Yang pertama sekali ialah mewujudkan hubungan yang harmoni dalam rumah tangga. Yaitu sebagaimana Allah Taala bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Jadi sebagai ketua keluarga, insya Allah dengan ajak anak kita solat tersebut selamat daripada api neraka. Dengan kita banyak membaca Quran dapat mencerahkan kubur kita dan sebagainya. Itu contoh yang pertama lah. Jadi bila kita mengamalkan perintah Allah Taala, kita akan harmoni dalam, dalam rumah tangga kita. Lo mana? Eh? Ya, yang kedua memotivasikan isteri untuk membantu suami menguruskan rumah tangga. Qala Rasulullah SAW, alaihi wasallam khairukum khairukum li ahli wa ana khairum li ahli. Jadi, Rasulullah ini orang yang sempurna anaknya dan orang yang paling baik uh, akhlaknya dalam menguruskan rumah tangga. Betul. Jadi, kita dalam mencontohi baginda Rasulullah SAW salam salam. dengan menghargai siapa? Menghargai isteri kita. Menghargai uh, yang menguruskan rumah kita dalam rumah tangga setiap hari. Hmm. So kita kena adalah sentiasa. Ha, memotivasikan mereka ataupun memberikan semangat kepada mereka dan mereka yeah. pun akan bersemangat bila melihat suami dia berakhlak mulia Betul. balik Luqman nanti bawa hadiah kepada isteri oh. Buat surprise Ustaz. Ah, eh. Ha, Hei, bagilah. lah dia ni. Bagilah dia. Bagi hadiah Ustaz. Eh? Ha, jadi Alhamdulillah dia akan bermotivasi. Okey, Abang betul. nak makan apa hari ni? Hmm. Terus tak jadi telur Luqman. ah. <laughs> ha. Okey. Nombor tiga. Lahir pendidikan anak yang sempurna mengikut acuan agama. Ya, yeah, betul. Okey. Kalau Rasulullah SAW, kulu mauludin yuladu ala fitrah. Sebenarnya anak ini suci, murni. Tetapi ibu bapa yang mencorakkan dia. Jadi kalau kita mencorakkan ikut acuan Islam, maka kita akan selamat dunia dan akhirat. Jadi itulah dia, bila suaminya baik, istrinya pun kena baik juga, maka anak pun akan jadi salih dan salihah. Menjadi kuratu ayun dalam kehidupan kita. Betul Insya Allah, Ustaz. Allah umana. Jadi kalau kita nak isteri kita baik, anak kita baik, bermula dengan kita Ustaz eh. Tepat Jadi sekali. baik Ustaz. Ya. Okey. Insya-Allah akan lahirlah di sekeliling kita orang yang baik-baik. Okey, sampailah kepada pengajaran. Hmm. Okey anak-anak Ustaz. Okey, siapa nak bacakan tolong? Ha. Okey, siapa silakan? Saya Ustaz. Okey, okay. silakan. Okey. Pengajaran hadis. Pengajaran yang pertama Murid wajib berusaha menjadi muslim sejati Yang berpaksikan iman dan ahlak mulia Pengajaran yang kedua Seseorang muslim mestilah berahlak mulia Kerana ia sifat orang yang bertakwa Pengajaran yang ketiga Pemimpin keluarga hendaklah berusaha Membina keluarga yang beriman dan bertakwa agar terpelihara daripada azab neraka. Okey, terima kasih kepada Aiman Muqarrabin. Okey, anak-anak sekalian dan semua penonton sekalian, yang pertama sekali, murid, anak-anak dekat sekolah ataupun dekat rumah mesti berusaha menjadi muslim yang sejati. Kalau dekat selama tu, mm -mm. solat mesti berjamaah. Betul? Di mana? Di surau. Bukan solat di dom. Di dom. Ha, ada tak lemah macam tu? Ada Ustaz. Eh, Dia namakan dom at-taqwa Ustaz. Eh, nak kena rotan ni. Ah, kena betul, Kita berjamaah kat surau sekolah. Betul, Ustaz. Bukan dekat dong takwa tu untuk ditidur tu. Betul. Nah, jadi tak apa. Anak-anak sekalian, kita kena solat berjamaah di surau sekolah. Kalau Betul. kita balik selama nanti lah kan. Hmm. Dekat rumah, kena berjamaah. Betul. Kita ajar diri kita. Sebab apa? Macam Lokman tahu tadi. Hmm -hmm. Kalau jadi suami yang baik daripada diri kita sendiri. Itu ha, yang pertama. Yang kedua. Seseorang Muslim mestilah berakhlak mulia kerana ia sifat orang yang bertakwa. Itulah. Hmm orang akan tengok kita siapakah lakman yeah. macam mana akhlaknya mm -hmm. kan semua akan tengok dan sebagainya dan orang katanya anak siapakah ni ah. ha, betul tak betul? jadi sebenarnya betul. anak itulah daripada keluarga yang yang sentiasa patuh kepada perintah tuhan taala mm -hmm. yang mawadah, yang sakinah yang solihah maka anaknya seperti itu juga jadi anak-anak sekalian kalau kita jadi baik daripada diri sendiri Okey, bila kita baik insya-Allah yang lain pun akan baik juga dengan kembali kepada pertama tadi akidah, amalan dan akhlak, akhlak. yang sempurna. Ya, Ke nombor tiga. pemimpin keluarga hendaklah berusaha membina keluarga yang beriman dan bertakwa agar terpelihara daripada azab neraka. Tadilah sembahyang berjamaah, ya. puasa bersama-sama dan semua perkara yang baik yang lain. Jadi itulah yang kita kena buat dalam hidup kita Luqman di mana pun kita berada. Betul. Betul tak Luqman? Betul ustaz. Lain lagi, -lagi uh, musim PKP kan ustaz? Betul. Boleh uh, puasa bersama, solat Betul. bersama. Jadi banyak amalan kita boleh buat bersama ustaz. Insya-Allah, lepas ni boleh buat, Luqman eh? Boleh ustaz. Terbaik. Okey, <laughs> anak sekalian, mari kita uji minda. Kita Aa. dah belajar daripada mula tadi sampai pengajaran. Okey anak sekalian, apa yang kita dapat? Jadi inilah bentuk soalan yang akan keluar dalam peperiksaan. Soalan dia untuk bahagian ni ialah pada bahagian B bernilai 20 markah Banyak secara keseluruhan tetapi kita tengok apakah yang boleh keluar daripada tajuk ini. Okey, pertama sekali iaitu satu roman senaraikan dua intisari daripada hadis di atas tadi tu kita belajar mm -hmm. dua markah. Bila senaraikan Luqman dan anak sekalian, senaraikan satu isi satu markah. Okey. Nilai yang dia. Okey. Taib, okey, siapa nak cuba? Anak murid ustaz? Okey. Siapa nak cuba jawab? Siapa punya? Saya mula, saya nak okay. jawab. Okey, silakan Ildina. Il ha? Yang pertama, golongan yang dimukai Allah dan Rasulnya adalah lelaki yang tidak berbuat baik kepada isteri dan keluarganya. Yang kedua, orang yang berbuat baik kepada keluarganya adalah sebaik-baik manusia. Okey, oh, man. Ah Santi, betul jawapan dia. Okey, kita tengok sama-sama. Ini jawapan Ustaz yang pertama, mm -hmm. orang yang berbawa baik kepada keluarganya dianggap sebaik-baik orang yang beriman. Betullah. Betul. Ketua keluarga yang bertanggungjawab, yang amanah, jaga anak dan sebagainya, dialah orang yang paling baik ataupun yang sempurna imannya. Mm -hmm. Tepat sekali. Okey, yang kedua pula ialah seorang suami yang berbawa baik kepada isteri dan keluarganya adalah mukmin yang terbaik. Betul. Jadi sama-samalah kita menjadi suami yang terbaik. Bapa yang terbaik, betul tak Luqman? Betul. Ya, dan juga kita memastikan semua ahli keluarga kita baik-baik semua sekali. Ya, betul. Jadi anak-anak sekalian, walaupun anak ni mungkin lama lagi nak kahwin. Tetapi <laughs> dalam sekarang ni belajarlah menjadi pelajar yang cemerlang, ya, betul. pelajar yang berjaya, yang tak okay. taat cikgu. Yang taat cikgu sembahyang dekat mana Lokman? Dekat sembahyang dekat surau sekolah. Ya, surau sekolah. Ah, bukan kat betul. dalam dom dan sebagainya <laughs> kan. Betul. Jadi itulah yang kita kena latih sekarang dan buat nanti bila sampai masanya. Ya, betul. Okey, soalan yang kedua Ramon. Jelaskan dua kesan berbuat baik kepada isteri. Tadi kan suami dah buat baik kan? Mm -hmm. Kita kena baik. Apakah kesannya? okey kepada isteri yang banyak berkorban kepada kita sebila so, bila empat markah jelaskan uh, dua fakta dan dua huraian. Okey. Maksudnya fakta, huraian, fakta, huraian baru dapat empat markah. Hmm. Ha, itu cara menjawab. Okey, uh, ha, tengok itu, markah Ustaz eh. Ya. Yeah. Okey, jadi jelaskan kat situ uh, mesti ada fakta, huraian baru dapat empat markah. Okey. Anak murid Ustaz, siapa nak cuba jawab persilakan. Okey, siapa? Saya Ustaz. Okey, silakan. Siapa? Dr. Husna. Dr. Husna. Yang pertama, memberi motivasi kepada isteri untuk membantu suami menguruskan rumah tangga. Uh -huh. Yang kedua, lahir pendidikan anak yang sempurna mengikut acuan agama. Okey, terima kasih Husna. Tengok sama-sama jawapan ustaz pula. Jawapan dia betul. Okay, pertama, mewujudkan hubungan yang harmoni dalam rumah tangga. Betullah. Okay. Okay, jika kita berbaik kepada isteri, pertama, harmoni rumah tangga. Tidak ada pergaduhan, tidak ada per... Salah faham. bermasa muka tak ada. Betul. Okey, itu fakta. Mm -mm. Uh, Luqman, kerana selalu saling bantu-membantu. Mm -mm. Sakit, demam dibantu. Mm -mm. Makan Betul. disediakan. Maka, akan baik baiklah keluarga tersebut. Jadi, mm -hmm. fakta satu markah. Huraian satu, satu markah. markah. Dapat dua markah. Okey, yang kedua pula. Anak mendapat didikan yang sempurna kerana kerjasama antara suami dan isteri. Jadi, bila kita ada anak, Luqman anak tu dah mula membesar betul. kita ajar dia solat betul tak ajar dia mengaji dan sebagainya jadi suami yang baik ini sentiasa menjaga pendidikan anak daripada kecil hmm. ha dan isteri pula backup membantu yeah, okey mana yang tak sempurna mana yang uh, apa lengkapkan perlu tambahkan. Jadi, so, dia akan jadi komplit. Separuh betul. suami, separuh isteri. Betul, dia betul. Tak akan jadi, kalau suami sahaja yang bertanggungjawab, isteri lari tak boleh. Ataupun suami lari, tak bertanggungjawab. Hmm. Isteri sahaja yang sibuk pun tak boleh juga. Dia akan jadi pincang di situ. Hmm. Jadi, suami bertanggungjawab, isteri bertanggungjawab. Menjadi sebuah keluarga yang sakinah. Maka, betul. anak tu akan jadi anak yang berjaya di dunia, berjaya di akhirat, hmm. menjadi kuratu ayun, penyejuk hati ibu dan bapa, Insya-Allah di mana pun ber berada membawa nama baik ibu bapa. Ya, betul. Jadi itu yang kita kita nakkan dalam kehidupan kita sehari-hari... dan akan datang. Ya, ha, betul. Insya-Allah kita nak kalau anak kita ramai pun semua menjadi penyejuk mata ustaz eh. Insya-Allah. Ha, Ratu ayun. Okey, anak, anak sekalian, uh, seterusnya terangkan dua kepentingan mempunyai iman yang sempurna dalam kehidupan. Okey, sebagai seorang Islam, okey, apakah dia kepentingan kita punya iman yang sempurna. Hmm. Okey, bila empat markah terangkan sama juga. Fakta huraian, fakta huraian. Sebab hmm. itu saya letakkan empat baris supaya satu baris itu satu markah. Hmm. Ha jadi senang. Cikgu nak tanda, pelajar nak jawab pun senang sebab Betul. ikut baris itu satu markah, hmm. satu markah ada empat markah di situ. Okey, siapa yang berani ustaz yang nak cuba jawab silakan. Saya Ustaz Abid. okey silakan Abid. Yang pertama prasyarat kepada penerimaan amalan soleh di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang kedua, iman adalah ubat mujarab untuk menenangkan perasaan keluh kesah. Okey, betul lah. Bila dia reda, dia akan tenang. Tak keluh kesah. Mm -hmm. ha, Okey, jawapan Abi terbaik. Okey, tengok jawapan Ustaz. Satu, menjadi perisai bagi seseorang muslim daripada melakukan kemungkaran. Jadi, tahulah yang dilarang, dia tak akan buat. Mencuri, walaupun susah, dia tak akan mencuri. Sebab apa? Tak ada makanan Tapi dia minta bantuan Bukannya dia mencuri dan sebagainya Jadi itu antara sebab Okey Ataupun kepentingan Kita punya imban yang sempurna Kedua Ataupun uh, huraian dia hmm. Agar menjadi mukmin yang bertakwa Sebab hmm. dia tahu Mencuri hukumnya ialah Haram Betul Ustaz hmm. Takkan kita nak bagi makan kita Daripada sumber yang haram Tak boleh Betul. Hmm. Jadi kat situ Menjadi orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahuwataala. Jadi fakta satu markah, huraian satu markah. Mm -hmm. Okey, nampak kat situ anak-anak sekalian, mm -hmm. sangat mudah sebenarnya untuk kita skor dalam mm -hmm. pendidikan al-Quran dan as-Sunnah. Mm -hmm. Okey, okay, so Ustaz, rasa. Yeah. Masa pun mencemburui kita, Ustaz. Mungkin Ustaz boleh kongsikan uh, tentang soalan kebab, Ustaz? Okay. Ha, sebab ramai nak tahu soalan kebab? macam mana okay. kita nak skor, Ustaz. Betul. Okey, kita terus eh, tak apa. Ini uh, insya-Allah kita akan uh, study lepas ni. Okey, inilah soalan kebab kita. Okey, tengok eh gambar Suasana sekarang ini suasana pandemik banyak berlaku kes ini sekarang Lok Mai. 3,080 kes keganasan rumah tangga telah berlaku. Takut, ini laporan daripada sumber Facebook Polis Jalan Malaysia 7 November 2020. Jadi memang kita baca di media sosial. Banyak berlaku sekarang ini. Mungkin uh, bapa pukul anak, pukul isteri dan sebagainya kan. Jadi soalan dia, tengok anak-anak sekalian. Eh. Cadangkan tindakan yang boleh dilakukan oleh ketua keluarga bagi mengelakkan berlakunya perkara di atas. Enam markah. Kewat kita, Lokman, hmm. enam markah. Hmm. Jadi kita masuk dalam soalan. Kita betul, masuk Zat. dalam soalan sana. Okey, kita sebagai ketua keluarga, sebagai hmm. suami, sebagai hmm. bapa. Okey, apakah dia tindakan yang boleh kita lakukan hmm. untuk mengelakkan perkara tersebut berlaku? Apa jawapan yang ustaz untuk soalan macam ni? Eh, ustaz. Ha, betul ustaz. Macam ni cara nak jawab ustaz. Cara nak jawab. Ha -ha. Kita masuk dalam soalan. Okey ustaz, kita boleh. Kita menjadi suami, hmm. menjadi bapa. Bagaimana kita nak tak berlaku? Ha, ah jadi kita letakkan diri kat dalam supaya kita nampak situasi itu Betul. dan kita cuba me me menjawabnya. Hmm. Itu nama dia ada stimulus kita fikir sebelum kita okay. jawab tu. Jadi itulah cara dia kita nak dengar jawapan pelajar. Ha, Ada tak kita siapa, -siapa yang boleh berikan Ustaz. fakta? Ha. Tengok uh, cara menjawab Luqman, mesti okay. ada fakta, okay. huraian, huraian lengkap, dalil, huraian dalil dan juga rumusan. Okey, mana setiap satu tu satu markah Ustaz eh? Tepat sekali. Kita ada enam markah, yeah. jadi setiap satu tu satu kita kena markah. ada ni eh fakta Ustaz. Yeah. Okey Ustaz, kita pun nak, nak dengar daripada okay. murid kita tapi kita tak ada masa Ustaz. Okay. Mungkin Ustaz boleh kongsikan terus okay. jawapannya dan jawapan. cara jawabnya. Okey, pertama sekali memupuk kasih sayang dalam keluarga. Okey, hmm. Okey, suami tanggungjawab dia. Okey. Kemudian dengan cara melazimi solat fardu berjamaah. Kemudian kesannya dapat melahirkan sebuah keluarga yang tenang dan bahagia. So fakta satu markah dengan cara itu uh, huraian kesannya apa? Dapat hmm. tiga markah. Apa dalilnya? Kalau Rasulullah SAW warajulu rawain al ahli baitihi. Seorang lelaki adalah ketua keluarga dalam rumah dia. Okey, okay. dah hadir di atas menjelaskan seorang bapa adalah pemimpin ke atas keluarganya. Rumusannya apa? Kesimpulannya, bapa hendaklah sentiasa melaksanakan amanah dan tanggungjawab supaya ahli keluarga hidup dalam rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. So hmm. simple saja, Luqman dan anak, anak sekalian. Ada fakta satu markah. Okey, huraian ada. Kemudian uh, huraian lengkap, kesannya, akibat dan sebagainya boleh. Okey, dalil ada hadis Rasulullah SAW. Uh, huraian dalil, hadis atas menjelaskan apa. Dan akhirnya, rumusan mesti ada de fakta dan huraian. Okay. Itulah cara menjawab akibat Quran Sunnah. Ada dalam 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 petak ni ada ada isi dia dapatlah satu markah. Okey, baiklah Ustaz. Terima kasih kepada Ustaz Muhammad Nazom bin Muhammad Yusof dan juga adik-adik dari SMKA Segamat Johor juga Penonton di rumah kerana sudi bersama dengan kita semua pada hari ini. Dan untuk seterusnya, jangan lupa untuk teruskan menonton Didik TV bersama dengan Kabil untuk subjek seterusnya iaitu bahasa Tamil. Uh, selepas ini, jadi jangan ke mana-mana. Teruskan menonton Didik TV. Akhir kata, pagi raya makan ketupat. Jumpa lagi wahai sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Al-Sa'a bin Asri Ayah kepada Mama Abi bin Al-Sa'a ah, Pelajar tingkatan 5 Ibnu Batuta SMKA Segamat Mengucapkan selamat menghadapi peperiksaan SPM 2021 Kepada semua calon-calon SPM saya mendoakan anak-anak semua memperoleh kecemerlangan dengan mendapat straight A dalam setiap mata pelajaran yang diambil khususnya dalam mata pelajaran pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah Ingatlah, kecemerlangan dicipta oleh insan biasa yang berusaha secara luar biasa Ataman alaikum bitaufiq wa najah InsyaAllah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Puan Hajah Ros binti Haji Zakaria Ibu kepada Alifah Zakia binti Haji Zainal Abidi Calon SPM 2021 SMK Segamat Johor Ingin mengucapkan selamat menduduki SPM Perpisaan SPM 2021 Kepada semua calon-calon perpisaan SPM Saya juga mendoakan Semoga semua anak-anak SMK e Segamat dan seluruh calon-calon SPM 2021 memperolehi keputusan yang cermelang dengan mendapat straight A plus dalam semua mata pelajaran khususnya mata pelajaran pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah. Ingat, nak berjaya dan nak cemerlang pegang prinsip ini. Kejayaan luar biasa boleh dicapai dengan usaha yang luar biasa walaupun kita orang biasa-biasa. Insya-Allah cuma dalam menjadi milik anak-anak semua. Sekian, Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh.